Malam Seram. Lepas habis minum kopi di kedai kaki 5 bangunan, saya balik semula ke bilik studio. Sepanjang berjalan, saya menengok keadaan sekeliling, sambil mengambil mood menulis. Sampai saja saya duduk di meja menghadap tingkap cermin, hanya kelihatan pemandangan malam, langit yang luas dan sepi. Saya membelek-belek surat-surat yang bertaburan di atas meja. Kiriman dari penggemar kisah misteri malam seram. Surat-surat yang isinya tentang kisah dan pengalaman seram berdasarkan kisah benar. Tertarik pada sepucuk surat yang agak lain dan menarik perhatian. Surat dibungkus rapi dengan sehelai kain kecil. Surat yang bertulis, "Selamat malam detektif hantu, saya ingin berkongsi kisah Saka keturunan. Sembunyikan nama sebenar saya dan harap kisah saya menjadi tauladan untuk orang lain dan..." Fokus membaca saya terhenti, ada suara di balik pintu. Belum sempat habis baca sepucuk surat itu, pintu studio diketuk. "Boleh saya masuk?" Silakan masuk, duduklah. "Minta maaf mengganggu, saya Hisham, pemandu Grab. Datang sini mau berjumpa dengan detektif hantu." Ada apa datang cari saya? "Ada kisah dan pengalaman yang mau saya kongsi secara terus dan berdepan dengan kamu." Oh, pasti menarik sampai kamu sendiri datang sini kan? Sebenarnya kisah yang bakal saya ceritani, saya bawakan sekali pesanan dari seseorang yang tidak mau identitinya diketahui. Senyuman di wajah saya hilang. Nampaknya si Hisham ini pandai memancing, sifat ingin tahu saya. Kami pun bercerita tanpa sadar masa berjalan. Saya sandarkan badan pada kerusi sambil mendengar. Kadang mata sengaja dipejam, menghayati kisah yang diceritakan Hisham. Jantung seperti berdetak ikut plot cemas pada penceritaan. Satu-satu bahagian dapat saya rasakan sayalah watak utama dalam cerita yang diceritakan Hisham. Kisah yang pertama. Hisham menceritakan pengalamannya semasa menghantar penumpang ke kota Belut dari Hospital Likas Kaka. Karena kasihan, dia menawarkan diri membantu 2 anak beranak itu. Tidak disangka, malam itu dia diganggu oleh balan-balan yang selama ini hanya dengar dari cerita tentang benda tu dari kawan-kawan. Salah satu siri di jilid 2. Setelah berbulan-bulan kejadian, Hisham diganggu lagi oleh entiti sama di rumah keluarganya di Ranau. Kali ini 3 kali balan-balan datang mengganggu dan menampakkan rupa wajah sebenar entiti itu secara dekat. Siri di jilid 2. Di sini saya perasan sesuatu yang tidak seperti kebiasaan kita. Sepanjang Hisham bercerita, dia tidak menyebut sekalipun perkataan balan-balan, tapi menyebutnya sebagai BX2. Saya sambil memerhati Hisham bercerita yang kadang-kadang melihat keadaan sekeliling, sesekali menggusap-usap lengan, mungkin kembang bulu Roma. Selepas meneguk air kopi, saya menyuruh Hisham untuk teruskan bercerita. Beberapa bulan selepas kejadian di rumah keluarganya, anak Hisham yang masih belajar di sebuah kolej swasta juga turut sama diganggu ketika sedang praktikal di Hospital Kota Belut. 6 orang pelajar diganggu balan-balan di rumah sewa ketika sedang makan malam. Mujur petang hari sebelum kejadian, ada seorang nenek misteri datang memberi beberapa biji limau nipis dan dahan limau nipis yang dapat menghalang benda itu masuk ke dalam rumah. Tiba-tiba Hisham nampak sedikit menunduk dan tersenyum nipis. "Orang tua-tua selalu pesan jangan sebut 2 nama dia atau dia datang jumpa kamu." Saya terdiam, muka berubah jadi semakin serius. Adakah itu pesanannya? Lama dia merenung. "Terima kasih untuk masa yang detektif hantu berikan." Dia berdiri dan terus berlalu keluar pintu. Baru berapa langkah dia berjalan, tiba-tiba berhenti dan menoleh belakang. "Ingat, jangan sebut-sebut nama dia atau dia datang." Pintu tertutup. Saya terdiam dan kebingungan, sambil memikirkan 3 cerita yang diceritakan Hisham tadi, semua tentang balan-balan. Kalau tengok muka macam menipu dia tuh. Saya berbisik sendiri sambil garuk kepala yang tidak gatal. Tapi penceritaannya seperti tidak direka-reka, ada beberapa part juga naik kembang bulu Roma.
Biarlah Adia, bagus saya tulis balik sebelum lupa. Cepat-cepat ambil beberapa helai kertas dan selitkan di mesin taip. Mesin taip usang, rupanya juga terlihat seperti berhantu. Hampir 2 jam saya siapkan kisah balan-balan yang diceritakan Hisham. Balan-balan. Kisah 6 pelajar yang diganggu di rumah sewa. Sejujurnya, selama menyiapkan kisah ini, seram sejuk dibuatnya. Tapi semakin seram, semakin susah berhenti jari jemari menekan tombol huruf. Dapat saya rasakan, seperti ada sesuatu kepuasan dimensi seram. Sifat ingin tahu merungkai kebenarannya sampai kabak-kabak jantung. Ada kalanya, terkejut sendiri dengan bunyi benda jatuh di lantai. Bunyi seperti tapak kaki berjalan. Imajinasi anak mata juga seperti melihat sesuatu lalu di ruang langit yang luas di malam hari. Perasaan macam nila yang saya mahu, baru seram menulis semula cerita. Saya mengosok-gosokkan telapak tangan sambil tersenyum kecil. Lebih kurang jam 10.00 malam. Saya siapkan kisah pertama untuk misteri malam seram. Selepas kemas barang-barang atas meja, saya masukkan mesin taip ke dalam beg dan beberapa keping kertas kosong untuk bawa pulang. Setibanya di rumah, saya bersihkan diri. Air yang saya panaskan sebelum mandi tadi saya hidangkan dalam sebuah gelas antik yang sedikit kelihatan pecah. Lain macam si Hisham punya cerita nih tahu, kalau begini boleh siap 2 cerita terus. Mood masih lagi terbawa-bawa dari studio. Saya letakkan mesin taip di atas meja berdepan tingkap rumah. Tingkap kayu yang hanya terhalang beberapa batang besi karat, saya buka seluas mungkin. Tarik nafas panjang. Udara malam yang segar. Di balik jendela tidak kelihatan apa-apa, hanya sebatang pokok yang sengaja saya letakkan lampu bulb oranye. Di bawah pokok ada meja dan bangku, kelihatan suram dan hanya dengar bunyi penghuni kecil hutan cengkerik. Di bawah pokok tu juga tempat pilihan lain untuk mencari mood menulis kalau dalam rumah tidak sesuai mood. Jam 11.30 malam. Balan-balan 2. Kisah 3 kali rumah diganggu balan-balan. Kali ini kisah kedua. Sepanjang menulis memang seram lain macam. Anak mata sentiasa terganggu oleh sesuatu. Sesekali terdengar bunyi seperti nangka busuk menyembah bumi. Bunyi cikak berkeliaran di dinding. Kalau silap dengar, macam ada sesuatu menghentak jari-jari pada dinding rumah. Mungkin terbawa-bawa perasaan takut Jaba ini. Jiran tutup pintu kereta itu. Budu punya cicak. Saya tenangkan diri, mungkin betul terbawa-bawa oleh cerita. Ya, memang patut itu semua kisah benar. Sedang menaip semula kisah. Tiba-tiba bulu tengkuk kembang bila masuk bahagian. Muka hangus, hitam, rambut kusut dan macam ada organ dalam badan menyala terbang ikut kepala. Itulah yang saya tulis semula berdasarkan apa yang dikongsikan Hisham. Itu juga saya terbayang-bayang dalam kepala sedang melihat di balik jendela. Lepas siapkan penulisan bahagian akhir kisah kedua nih, saya keluar dan duduk di bawah pokok. Udara segar malam buat saya tenang. Sesekali saya berdiri meregang otot badan yang lepuh duduk terlalu lama. Sedang saya mendongak melegakan tengkuk. Tiba-tiba, saya terlihat sesuatu yang menarik perhatian. Bebola api. Sangat jelas bebola api sedang terbang melintasi atap rumah. Cepat-cepat saya ambil handphone. Sempat juga saya rakamkan. Video ada di siri bebola api Bugang Jilid 1. Awalnya kelihatan jelas bila mana saya mula merakam, bebola api tadi kelihatan mengecil dan terus mengecil dan tiba-tiba hilang. Jam 2.00 pagi. Saya naik semula ke rumah dan masih kebingungan. Apa tuh tadi ya? Saya keluarkan beberapa keping kertas kosong dan letak atas mesin taip. Jari tangan seperti dihantui menekan laju tombol huruf mesin taip. Bebola api. Edisi kongsi pengalaman. Kejadian tadi saya buatkan satu kisah untuk dikongsikan. Sebenarnya saya berharap ada yang akan memberitahu apakah benda terbang itu. Sedang duduk memikirkan, tiba-tiba terfikir. Itukah balan-balan?
Takkanlah pasal saya menulis kisah balan-balan, dia keluar tunjuk diri? Saya perhati keadaan sekeliling. Suasana suram jam 2 pagi betul-betul mempengaruhi rasa takut. Cepat-cepat tutup pintu tingkap. Kali ini duduk di meja dalam keadaan tingkap bertutup. Setelah lama duduk bertenang, saya manipulasikan rasa seram tadi ke dalam penulisan cerita kisah ketiga oleh Hisham tadi. Balan 3. Turun naik nafas, jantung berdetak laju ikut masuk ke dalam kisah. Sesekali kembang bulu tangan. Sedang sibuk jari mencari huruf. Anak mata seperti tertangkap sesuatu di hujung sudut ruang bilik. Batuk yang pura-pura. Kelihatan seperti ada bayangan berwarna hitam sedang berdiri memerhati. Dapat saya rasakan seperti aura sedang marah. Tiba-tiba, anjing menyalak macam sedang bergaduh. Perasaan mula tidak sedap, menandakan kehadiran sesuatu berdekatan. Saya meneguk segelas air kosong dengan harapan pikiran kembali kosong. Saya geserkan sikit badan ke arah kiri agar anak mata tidak terlalu mengesan sesuatu yang tidak pasti di hujung sudut ruangan. Seram juga kisah Lesni, terbawa-bawa pula. Bisikan dalam hati yang tidak tulus, hanya mau mengelak dari rasa takut. Saya berhenti menaip di bahagian pencerita dikejar balan-balan. Di hujung huruf 2 perkataan, saya tekan saja huruf N pada tombol huruf mesin taip. Bulu roma, bulu tengkuk, dan bulu kaki paha semua kembang. Beberapa emor anjing di jalan bersahutan. Saya tundukkan sikit kepala dan tangan kiri mengusap belakang tengkuk. Sejuk juga malam nih. Jam dinding menunjukkan 3.30 pagi. Tidak berhenti mulut terkumat kamit. Sengaja saya besarkan suara untuk hilangkan rasa takut dan berdiri untuk tinggalkan ruangan ini. Bila mana saya berdiri saja, suasana tiba-tiba bertukar sunyi. Hanya terdengar bunyi malam dan dengungan telinga saja. Bunyi jantung berdegup laju pun macam boleh didengar. Saya hentak-hentakkan kaki dan berjalan keluar. Bila mana hampir sampai pintu keluar, limpas saja sudut bilik sekali lagi bulu roma kembang sehabis-habisnya. Rasa bulu di muka pun ikut kembang. Saya terlimpas sesuatu. Saya hempas pintu bilik sekuat hati. Malam itu tidak dapat tidur nyenyak. Dinding seperti dicakar, bunyi suara ayam kedengaran dari jauh. Malam yang panjang. Entah berapa jam saja tertidur pagi itu selepas menyiapkan beberapa urusan. Saya baca semula semua penulisan yang sudah diterbitkan di laman muka buku dalam misteri malam seram. Sedang saya teliti, tiba-tiba ada pesanan masuk. Hai, seram oko kisah pasal BX2 sini KB kami tidak berani sebut nama tu benda, maupun share tidak berani SY-bah. Share 2 Jaba, kasih ramai kawan YG suka membaca. Bukan apa, takut benda tu ataupun keturunan dia nampak apa yang saya share, takut saya kena kacau nanti. Saya terdiam, dahi mula berkerut. Tiba-tiba saya teringat kemarin, sepanjang Hisham bercerita dia tidak pernah menyebut balan-balan tapi digantikan kepada BX2. Saya letak handphone di atas dan dia merenung di luar tingkap. Coba buat satu spekulasi. Benda ini wujudnya bukan hantu seperti lazimnya hantu lain. Dia nyata sebagai bentuk jelmaan ilmu hitam ataupun jelmaan dari saka keturunan. Di pagi hari mereka manusia biasa, di malam hari mereka memangsa. Mungkinkah dia juga membaca kisah-kisah seram dari misteri malam seram? Adakah dia akan marah kalau saya berulang-ulang sebut balan-balan? Pensil yang saya mainkan di hujung jari jatuh ke lantai. Cuak dan cemas tiba-tiba menguasai saya. Bulu roma kembang teringat kejadian selama menulis cerita tentang si balan-balan. Bukan kebetulan? Saya coba bertenang. Sedang coba untuk bertenang. Zing, rumah macam ditimpah sesuatu. Belum sempat saya mendongak mencari arah bunyi, tepat di depan saya wajah mengerikan tanpa badan. Muka hangus terbakar, berlidah panjang sedang memerhati tajam. Tiba-tiba saja saya kaku tidak dapat bergerak. Mulut terkunci rapat, mata tidak dapat berkedip.
Seluruh badan bergegar. Jelas nampak, benda itu tembus dan mendekat masuk tingkap yang dihadang besi. Suara seperti ayam mengeram datang dari semua sudut rumah. Bunyi dengusan nafas garau betul-betul di depan muka. Dua matanya bertentang tajam seperti puas menakuti saya. Habislah mati saya kali ini. Tiba-tiba sosok kepala tadi terbang laju melanggar muka. Saya terduduk di bangku. Seperti baru terkeluar dari air dalam, saya menarik-narik nafas dan betulkan pernafasan. Macam ada sesuatu tersangkut di leher. Bayangan hitam di depan macam melanggar muka. Setelah dapat mengawal pernafasan, penglihatan mula jelas. Tiba-tiba di depan saya ada Hisham. Kenapa dia ada sini nih? Saya lihat keadaan sekeliling, rumah berubah jadi office studio. Si Hisham juga ada di depan menepuk-nepuk bahu saya. Tuan, kau oke juga kah ini? Bercakap satu orang sia kau tidur sampai mengigau ayah. Dalam kebingungan saya coba meneliti keadaan. Baju yang saya pakai masih sama dengan baju saya masuk studio lepas minum petang tadi. Si Hisham pun masih baju sama. Bila tengok jam tangan, jam pukul 7.30 malam. Saya bermimpi? Astagfirullah, berpeluh-peluh saya duduk di bangku. Bah tidak apalah tuan, kau berhadlah, saya balik dulu Lepas beberapa kali saya minta maaf, Hisham pun minta diri untuk pulang. Serba salah juga, orang bercerita saya pula tertidur. Saya garuk kepala bukan gatal, bingung. Tiba-tiba Hisham yang tadi berjalan arah pintu keluar menoleh belakang dan cakap sesuatu yang buat saya bergegar seluruh badan. Kepala sedikit tertunduk sambil senyum nipis. Ingat tuan, orang tua-tua selalu pesan, jangan sebut dua nama dia atau dia datang jumpa kamu. Saya terdiam tanpa kata. End.